Kalau dia, dia merengung sikit. Tuan-tuan dan puan-puan, saya nak tanya sikitlah satu-dua soalan ya. Sebelum saya jemput speaker yang hebat ni ya. Dalam UMNO BN, yang boncik siapa tuan-tuan? UMNO BN, siapa boncik? Boncik. Tak jawab ni. Dalam UMNO BN, siapa boncik? Kenapa dia boncik? Buat main dengan Bosma. Tuan jawab, bukan saya ya. Jadi, Pak Gabriel Selamatan bukan rakam saya. Dia rakam tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan, saya dengan segala hormatnya mempersilakan penceramah yang terhebat kita pada malam ini, saudara YB Kesban selaku Adun Hutan Melintang dan juga ahli majlis pimpinan Parti Keadilan Rakyat Pusat, dipersilakan. Salam sejahtera dan selamat malam. Imbami surga, ilurum warga. Kacau orang sahau, ni hau mah, sese. Yang saya muliakan, saudara pengerusi majlis, saudara Badrul Hisham, yang berbahagia pengerusi keadilan Lumut, saudara MP Shanmugam, yang berbahagia pengerusi keadilan negeri Perak, Dr. Muhammad Nur Maruti, yang berbahagia, yang berhormat Datuk Ngeh Guham, yang berbahagia saudara Baldev Singh, naik pengerusi keadilan negeri Perak, yang berbahagia saudara Dr. Shanmugam, Timbalan Ketua Cabang Lumut, semua pimpinan ahli jawatan kuasa Majlis Keadilan Negeri Perak, rakan-rakan Pakatan Rakyat, pimpinan EP PAS dan Keadilan, tuan-tuan dan puan-puan serta saudara dan saudari yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada penganjur yang telah mengumpulkan kita semua dalam satu majlis yang bertujuan untuk mengumpulkan dana bagi menghadapi kerajaan UMNO yang zalim pada pilihan raya umum yang akan diadakan dalam masa terdekat ini. Saudara, saya nak tanya kepada saudara pada malam ini. Kita pernah dengar industri perfilman. Kalau Eropah, mereka panggil Hollywood. Betul tak? Di India dipanggil Bollywood. Tapi dalam Malaysia, selepas kita mencapai kemerdekaan selama 54 tahun di bawah pemerintahan, di bawah pemerintahan Datuk Seri Dr. Najib Tun Razak, beliau telah mencipta satu kejayaan luar biasa di Malaysia ini, iaitu beliau telah mencipta industri perfilman yang pertama dan kita namakan Malaysia Hood pada malam ini. Saudara, sebab apa? Negara kita sudah mempunyai pengarah, penerbit dan juga pelakon-pelakon yang hebat yang boleh mengubah persepsi rakyat, yang boleh mengubah kebenaran kepada kepalsuan, boleh mengubah segala macam mengikut hawa nafsu Najib Tun Razak saudara. Dalam pemerintahan, beliau telah memperkenalkan slogan Satu Malaysia
rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan. Dan pada masa kini, beliau telah membuktikan polisinya, dasarnya, kepimpinannya, bahawa kroni dasarnya adalah kroni UMNO didahulukan, kroni Barisan Nasional didahulukan, kemudian pencapaian kroni-kroni UMNO didahulukan, saudara. Bukan itu saja, saudara. Di bawah pemerintahan Dato' Sri Dr. Najib, beliau telah menggunakan segala institusi yang sepatutnya mengamalkan prinsip-prinsip seperti mana yang sudah termaktub dalam perlembagaan negara. Sebaliknya, beliau memperalatkan institusi-institusi yang sepatutnya bertanggung jawab untuk memastikan kestabilan negara, kemakmuran negara, kerohanian rakyat Malaysia. Tetapi, saudara, beliau menggunakan jawatannya sebagai pemimpin nombor satu negara untuk memastikan beliau terus berkuasa apa jua keadaan pun, saudara. Hari baru seminggu, kita telah dikejutkan dengan sebuah video yang kononnya dilakukan oleh pemimpin ketua parti, ketua umum Parti Keadilan Rakyat, ketua Pembangkang Malaysia, Dato' Sri Anwar Ibrahim. Sepanjang seminggu ini, bahan cerita yang dipaparkan oleh media-media yang dikuasai oleh UMNO dan Barisan Nasional, utusan Malaysia TV1, TV2, TV3, dan juga media-media yang bersekongkol mengikut nafsu pemerintah terus mempermainkan isu video seks. Kononnya inilah watak, kononnya inilah hakikat bakal Perdana Menteri Malaysia yang kita harapkan untuk memimpin sebuah kerajaan baru dalam pilihan umum akan datang. Saudara, kita ingatkan kepada Najib Tun Razak, wahai Najib, wahai Rosma, rakyat Malaysia tertanya-tanya mengenai pembunuhan wanita Mongolia Altan Tuya. Rakyat Malaysia tertanya-tanya siapakah yang mengarahkan bunuh wanita Mongolia Altan Tuya. Sampai sekarang kerajaan Malaysia tidak jawab. Kita tanya kepada Perdana Menteri, wahai Najib, siapakah yang telah menyembunyikan fakta? Siapakah yang telah memadamkan rekod kemasukan wanita Mongolia Altan Tuya dalam immigration Malaysia? Sampai sekarang Najib tidak jawab siapakah yang mengarahkan Altan Tuya dibunuh. Siapakah yang melenyapkan rekod kemasukan Altan Tuya ke negara Malaysia, saudara? Sehingga ini tidak dijawab oleh kerajaan UMNO dan Barisan Nasional. Kemudian kita tanya kepada Dato' Sri Najib berkenaan dengan laporan aduan terhadap Dato' Sri Rais Yaakob yang kononnya merogol pembantu Indonesia, pembantu rumah Indonesia. Tidak dijawab sampai sekarang, tuan-tuan. Bukan itu saja, tuan-tuan. Ramai lagi pemimpin
Najib Tun Razak tuan-tuan. Saudara, hari ini kita dapat lihat secara jelas dan terang bagaimana konspirasi fitnah demi fitnah. Kemudian mereka pelbagai cerita terhadap Dato' Sri Anwar Ibrahim. Kita semua ingat sudah hampir 12 tahun yang lalu di mana hujung kaki. Beliau telah diuji dari pelbagai sudut hingga kan melibat keluarga dan anak. Tetapi Anwar Ibrahim adalah seorang tokoh yang bangun lawan untuk seluruh rakyat Malaysia. Selepas pilihan raya umum yang lalu 2008, Mac 2008 yang lalu, saudara, Anwar Ibrahim majoriti di Parlimen Sedara. Ini semua berlaku selepas Anwar Ibrahim dibebaskan pada tahun 2004. Kemudian beliau berjaya mengembalikan kuasa pimpinan dan sokongan rakyat dan berjaya mengurangkan kuasa politik UMNO di peringkat kerajaan pusat dan juga di kerajaan negeri. Setelah itu, UMNO dan Barisan Nasional dia rasa Anwar Ibrahim kalau dibiarkan sudah pasti akan hancurkan UMNO dan Barisan Nasional dalam pilihan raya akan datang. Sebab itu mereka susun strategi demi strategi, perancangan yang secara tersusun dan akhirnya mereka berjaya memerangkapkan Anwar Ibrahim dalam kes lewat tahun 2008. Kesnya sedang berjalan. Tak cukup dengan itu, beliau pula dikaitkan dengan video set baru-baru ini, saudara. Tetapi kalau kita lihat karisma Dato' Sri Anwar Ibrahim, lihat dia punya perjuangan walaupun diasah pelbagai sudut, diserang melalui media, tetapi beliau sedikit pun tidak terasa tertekan maupun tidak tergugat dengan desakan UMNO dan Barisan Nasional. Sebaliknya kita dapat lihat Anwar Ibrahim semakin kuat untuk berhadapan dengan apa jua ancaman daripada UMNO dan Barisan Nasional. Saudara yang dihormati sekalian, kenapa UMNO dan Barisan Nasional dia takut dengan nama Anwar? Kenapa? Kenapa dia letakkan sasaran kepada Anwar? Kenapa? Sebab Anwar adalah seorang tokoh yang mempunyai skill yang cukup kuat untuk melawan Najib Tun Razak. Anwar dia macam pemain bola sepak tu, Diego Maradona, kenal tak? Pemain yang luar biasa dalam dunia bola sepak, kan? Jadi dalam dunia politik, khususnya dalam Malaysia, Anwar umpama seorang pemain yang memiliki kuat, memiliki skill perjuangan yang cukup tinggi yang tidak mampu ditandingi oleh mana-mana pemimpin UMNO dan Barisan Nasional. Dia Najib, dia sepak Anwar. Sebab Najib tak boleh lawan, dia sepak kaki Anwar. Tapi Anwar bangun
cuba sekarang patahkan pinggang pinggang Anwar Ibrahim. Tapi Anwar Ibrahim patah pinggang, pinggang patah tangan, patah kaki, tapi dia bangun lawan Najib Turaza, tuan-tuan. Sebab itu dia mau hancurkan politik Anwar Ibrahim. Dia mau hapuskan Anwar Ibrahim supaya Najib terus boleh berkuasa dalam pilihan yang akan datang. Kita lihat dia gantung Anwar Ibrahim mengadili parlimen selama 6 bulan. Kemudian dia ikat kaki Anwar dengan kes supaya dia tak boleh bergerak ke luar negara, tak boleh bergerak ke pilihan raya negeri Sarawak. Kemudian dia mereka cerita kononnya Anwar terlibat dalam video set supaya seluruh tenaganya tumpu kepada isu peribadi dan untuk mengkaburi pemikiran rakyat. Sebab itu mereka anjurkan video lucah di Hotel Sri Karkosa Negara di Kuala Lumpur, tuan-tuan. Kita tanya sekarang, Malaysia sudah cukup hebat lah kan? Kita boleh anjur video lucah sekarang? Mana ada? Sebab itu saudara, dunia tertumpu. Apa yang sedang berlaku di Malaysia, dia hanya sikit. Orang sebagai pemimpin, dia bertanggungjawab untuk mengangkat Malaysia di mata dunia. Tetapi Najib mengangkat Malaysia bukan dengan martabat, tetapi memalukan Malaysia di negara dunia. Dunia tertawa melihat politik yang sudah mencapai satu tahap yang cukup baik, memalukan rakyat Malaysia secara keseluruhan, tuan-tuan. Dia kata, ini Anwar pembohong. Dia mereka cerita, Anwar ejen Yahudi, Anwar ejen Cina, Anwar ejen Melayu, Anwar ejen India. Macam-macam dia kaitkan, tidak berjaya mempengaruhi pemikiran rakyat untuk memberi sokongan kepada Barisan Nasional. Sebab itu, tuan-tuan dan puan-puan, kita dalam kes ini jelas dapat lihat bagaimana pemimpin-pemimpin UMNO terlibat secara tidak langsung untuk memastikan Anwar masuk dalam penjara. Dalam kes perbicaraan liwat setelah selesai pendakwaan, kita dapat lihat pendakwa tidak dapat buktikan bahawa Saiful ini berada di kondominium. Ini jelas bahawa ini adalah satu konspirasi jahat. Dalam pendakwaan yang sedang berlaku yang sudah selesai, terdapat beberapa bukti di mana mereka memanipulasikan untuk mendakwa Anwar Ibrahim. Dalam siri cerita liwat ini, kita dapat menyaksikan juga bagaimana penglibatan Najib Turazak yang telah bertemu dengan Saiful ini pada 24 Jun di mana mereka merancang dengan anggota polis untuk mereka dan mencari memastikan Saiful ini membuat laporan dan seterusnya membawa perbicaraan mendakwa Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saudara dan saudari yang saya hormati sekalian, selepas 54 tahun sudahlah cukup itu, cukuplah UMNO dan Barisan Nasional. Kita dapat lihat di bawah pemerintahan UMNO dan Barisan Nasional yang dipimpin oleh Najib terlalu zalim kepada rakyat. Di luar dia nampak cantik, betul lah. Di luar dia cakap saya baik, saya Perdana Menteri untuk semua, saya jaga rakyat. Hari ini pun dia cakap segala dasar dan polisi adalah untuk pembaruan rakyat. Jadi dia kata hari ini pemimpin perlu jumpa rakyat, dengar masalah. Dulu rakyat pergi jumpa pemimpin, kita tukar sekarang, ajak pemimpin jumpa rakyat. Kemudian dia buat pelbagai pengumuman, kononnya dia akan bawa perubahan. Semua ini untuk apa, saudara? Dia mengkabur isu sebenar rakyat, isu
rakyat. Najib cakap apa? Dia cakap ini buku jingga. Kalau Anwar jadi Perdana Menteri, negara ini boleh jadi bankrupt. Nanti rakyat susah. Siapa kata? Najib kata. Tetapi Anwar Ibrahim, dia cabar. Dia cabar Najib. Wahai Najib, mari kita berdebat supaya rakyat dengar. Apakah saya mampu melakukan perubahan ini? Najib, dia tidak sambut perdebatan Anwar Ibrahim, tetapi dia kata ini boleh bankrupt. Tetapi dia kata pada ketika itu, kalau berdebat, dia akan bongkarkan kepribadian Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim cakap, tak apa, you debat, you nak cakap pasal peribadi saya, okay, tak ada problem. Lagipun Najib kata, kalau dia bongkar, Anwar demam. Oh, rupa-rupanya konspirasi ketiga ini Najib sudah tahu lebih awal bahawa bila video ini bongkar, Anwar demam. Rupa-rupanya saudara, apa yang dicakap diucap oleh Najib 2 bulan yang sudah, sebenarnya sudah ada konspirasi yang ketiga dirancang oleh pemimpin UMNO dan Barisan Nasional. Kemudian bila Najib, bila Anwar ajak dia untuk bicara polisi ekonomi, dia tidak sahut saudara. Ini menunjukkan bahawa Najib Tun Razak adalah seorang pemimpin yang tidak mengutamakan kebajikan rakyat. Sebaliknya beliau mempunyai agenda nafsu kuasa untuk terus memimpin negara. Kemudian saudara, kita jangkakan Najib Ibrahim, Najib Tun Razak akan melakukan pelbagai cara, pelbagai taktik lagi untuk memastikan dia terus berkuasa. Dalam perhimpunan Algo UMNO yang sudah tahun 2010, dalam ucapannya dia membakar semangat ahli-ahli UMNO. Dia kata kepada seluruh ahli UMNO supaya walau apapun UMNO mesti mempertahankan kuasa. Dia kata biar kita lawan, biar kita mati, biar apapun berlaku, UMNO mesti mau mempertahankan kuasa. Siapa kata saudara Najib Tun Razak kata hilang nyawa tapa mesti mau mempertahankan kuasa. Jadi ini memberikan satu persepsi kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa Najib Tun Razak adalah seorang pemimpin yang sanggup melakukan apa saja demi mempertahankan kuasanya jawatan Perdana Menteri. Itu merupakan satu amaran yang membimbangkan rakyat Malaysia yang sepatutnya tidak ucap seperti itu. Dia adalah seorang pemimpin yang diberi tanggungjawab untuk menjaga amanah, untuk menjaga ketenteraman seluruh rakyat Malaysia. Sebaliknya beliau menghasut ahli-ahli UMNO supaya mempertahankan kuasa walaupun hilang nyawa dari jasad tuan-tuan dan puan-puan. Ini cukup membahayakan kalau kita terus membiarkan UMNO dan Barisan Nasional terus berkuasa. Saudara dan saudari yang saya hormati sekalian, pilihan raya akan datang merupakan pilihan raya yang paling bersejarah akan berlaku. Kerana dalam kedudukan sekarang, UMNO dan Barisan Nasional terdesak, maka mereka akan menggunakan segala agensinya untuk memastikan mereka terus berkuasa. Sebab itu, pimpinan Pakatan Rakyat telah membuat satu perbincangan untuk mengadakan demonstrasi bersih menuntut kerajaan Malaysia supaya mengadakan pilihan raya secara adil. Kalau tidak, apa yang berlaku di Tunisia, apa yang berlaku di Mesir akan berlaku di negara ini di mana rakyat bangkit tumbangkan kerajaan UMNO dan Barisan Nasional. Dengan izin saudara pengurusi majlis, saya berucap sedikit dalam bahasa Tamil. Boleh ya? Terima kasih. Sagodra sagodra gale, indre Malaysia arasila nama parkum bolude, kadanda 50
நாலு ஆண்டுகளாக ஒரே ஆட்சியாக அம்னோ பாதிசா நேஷன் ஆட்சி இந்த நாட்டில் வழி நடத்தி கொண்டிருக்கின்றார்கள். கடந்த பொது தேர்தலில் இந்தியர்கள் வந்து ஒன்றுபட்டு இந்த ஆட்சியை மாற்றுவதற்கு குறிப்பாக பேரா மாநிலத்தில் வந்து பாரிசா நேஷன் ஆட்சியை மாற்றினோம், ஸ்லாவ் மாநில ஆட்சியை மாற்றினோம், பினாங் மாநிலத்தில் ஆட்சியை மாற்றினோம், கடோ மாநிலத்தில் ஆட்சியை மாற்றினோம். நம்மளுடைய ஒற்றுமை மற்ற இனத்தோடு இருந்தனால சில மாற்றங்கள் கடந்த பொது தேர்தலில் செஞ்சனால தான் இன்றைக்கு பாரிசா நேஷன் அரசாங்கம் நஜிப் தலிப்த கீழே வந்து இன்னமும் ரொம்ப அக்கறையாக சமுதாயத்து மேல இன்னைக்கு இன்னமும் செஞ்சுக்கிட்டு வரணும். இவ்வளவு நாள் செஞ்சது பத்துல இதுக்கு மேல நம்ம செய்ய பாக்குறாரு பாருங்க. அவரு வந்து ஒரு புதிய தலைமுத்தின் கீழே வந்து நம்மளை எல்லாம் வெறி தோற்றத்துல நம்மளை திசை திருப்பதுக்கு ஒரே மலேசியா என்ற கோட்பாடை வந்து மக்களுக்கு அறிமுகப்படுத்தி நான் எல்லாருக்கும் ஒரே மாதிரிதான் இருப்பேன், மலாய்க்காரர்களுக்கோ இந்தியர்களுக்கோ சீனர்களுக்கோ எல்லாருக்குமே நான் பிரதமர் எங்க சொல்றாரு டிவியில மேலோட்டமா சொல்றாரு, எங்கேயாவது தமிழ்ல இந்திய நிகழ்ச்சியில் சொல்றாரு. ஆனா உண்மையிலே நீங்க பாத்தீங்களாக்கா இந்த நாட்டுல வந்து அம்னோ வந்து ஒரு இன கட்சி, இன தீவிரவாதி கட்சி, நீங்க ஒப்புக்கொள்றீங்களா? அம்னோ வந்து இந்த நாட்டுல வந்து ஒரு இன ரீதியாக செயல்பட்டு கொண்டிருக்கின்றார்கள். அவர்கள் வந்து இந்த மக்கள் கூட்டணியை வந்து உடைக்கிறதுக்கு அதுக்கு முக்கியமாக தத்தோ ஸ்ரீ அன்வர் இப்ராஹிம் அவர்கள் வந்து ஒரு மக்கள் கூட்டணியை பலப்படுத்தி கொண்டிருக்கின்றார். மலேசிய அரசியல ஒரு மறுமலர்ச்சியும் மலேசிய அரசியல ஒரு திருப்பு முறையும் ஏற்படுத்தி கொண்டிருக்கிற நேரத்தில் அவர் மேல வந்து கேஸ் போட்டு அவரை எப்படியாவது உள்ள தள்ளி இந்த கூட்டணியை உடைக்க வேண்டும், இந்த கூட்டணியை பலவீனம் செய்ய வேண்டும் என்று அடிப்படையில் இன்னைக்கு தத்தோ ஸ்ரீ அன்வர் இப்ராஹிம் மேல கேஸ் மேல கேஸ் போட்டு அவருக்கு தொல்லை கொடுத்து அவர்கள் பிரச்சனையை கொடுத்து அவர்களை அவர் இந்த அரசியல் வாழ்க்கையை முடித்த வேண்டும் என்று பல சதித்திட்டங்கள் பண்ணி அவர் மேல பழி போட்டுக் கொண்டிருக்கின்றார்கள். அதுக்கு சூட்சமாக அதுக்கு இந்த அம்னோ பாரிசா நேஷனல் தலைவர்களும் இந்த நாட்டில் இருக்கக்கூடிய அனைத்து சில அரசாங்க முக்கிய ஏஜென்சி அவர்கள் வந்து ஏஜென்சியும் இதுக்கு உறுதுணையாக இருந்து அன்வாரை உள்ள தள்ள வேண்டும் என்று அவர்கள் சதித்திட்டம் செஞ்சு கொண்டிருக்கின்றார்கள். ஆனால் நம்மை பொறுத்தவரை சகோதர சகோதரிகளே, இந்த நாட்டை யார ஆனாலும் முக்கியம் கிடையாது. ஆனால் எந்த தலைவர்கள் எந்த கூட்டணி நமக்கு ஆதரவு அளிக்கின்றத நாம் பார்க்க வேண்டும். இந்த நாட்டில் வந்து இந்தியர்கள் ரப்பர் தோட்டம் செம்பனை தோட்டம் அளித்து இந்த நாட்டுடைய வளர்ச்சிக்கும் மேம்பாட்டுக்கும் அவங்களுடைய உழைப்பும் ரத்தமும் இருக்கின்றது. ஆக அந்த அடிப்படையில் பார்க்கும் பொழுது இந்த நாட்டில் வந்து இந்தியர்களுக்கு உரிமை இருக்கின்றது, இந்த நாட்டில் இந்தியர்களுக்கு சகலம் அரசாங்கம் செய்து கொடுக்க வேண்டும் என்று சில நிமிடங்கள் அன்றைய காலகட்டத்தில் நம்மளுடைய பாலிசி இருக்கின்றது. அந்த அடிப்படையில் பார்க்கும் பொழுது காலப்போக்கில் இந்த நாட்டில் வந்து நம்மளை வந்து இந்த அம்னோ பாரிசா நேஷனல் அரசாங்கம் வந்து மரியாதை கொடுக்கறதில்லை, இந்தியர்களுக்கு வேண்டிய அடிப்படை உரிமைகளும் கொடுப்பதில்லை. ஆனால் அவர்கள் அதெல்லாம் திசை திருப்புறத வந்து ஒரே மலேசியா கீழே என்ற கோட்பாட்டில் வந்து நம்மளை திசை மாற்றி கொண்டிருக்கின்றார். ஆக நம்மளை பொறுத்தவரை மக்கள் கூட்டணி இருக்கக்கூடிய மலாய்க்காரர்கள் தலைவர்கள் பாஸ் தலைவர்கள் கவர்னர் தலைவர்கள் பார்க்கும் பொழுது அவர்கள் எவ்வளவு மேலாக நமக்கு வாய்ப்புகளும் வசதிகளும் கொடுக்கின்றார்கள். இதை பேரா மாநிலத்தில் நாம் பார்த்து விட்டோம். பேரா மாநில ஆட்சியில் வந்து இந்தியர்களுக்கு மலேசியா வரலாறு முதல் முறையாக ஒய்வி சிவகுமார் சபாநாயகரா தேர்வு செய்யப்பட்டார். இன்று பேரா மாநில ஆட்சியில் இது மக்கள் கூட்டணி அரசாங்கத்தில் நடந்ததுனால தான் இன்னைக்கு இந்த தத்தோ கணேசன் வந்து அந்த பிச்சையில் அந்த பதவியில் உட்காந்துருக்கிறார். கேள்விப்பட்டேன் அவர் வந்து வரக்கூடிய பொது தேர்தலில் என்னுடைய தொகுதியில் வந்து என்னை எதிர்த்து போட்டி போட போறாரு. வாங்க தத்தோ கணேசன் அவர்களே, மக்கள் ரொம்ப காத்துட்டு இருக்கிறாங்க. ஏன்னா அவருக்கு ரொம்ப ரொம்ப சேவை செய்கிறாராம், அவருக்கு ஆதரவு ரொம்ப காத்துட்டு இருக்கிறாங்க. ஊத்தாமே தான் தொகுதி மக்கள். சகோதர சகோதரிகளே, நம்ம வந்து தனிப்பட்ட விஷயங்கள் ஒரு ஓரத்தில் வச்சுட்டு வரக்கூடிய பொது தேர்தல் மலேசியா மத்திய அரசாங்கத்தை மாற்ற வேண்டும், எல்லா மாநில அரசாங்க மக்கள் கூட்டணி அமைக்க வேண்டும் என்ற எண்ணத்தோடு நம்முடைய ஆதரவு தொடர்ந்து மக்கள் கூட்டணிக்கு வழங்கும்படி அன்போடு கேட்டு
Deputy Presiden. Dengan ini saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua para hadirin yang telah memberikan sokongan penuh dan teruskan sokongan ini sehingga kita menawan Putrajaya, menawan negeri Perak dan mengangkat Dato' Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri Malaysia untuk semua dalam pilihan raya akan datang. Sekian, terima kasih. Nandri Sese. Terima. Hah? Terima. Okay, tuan-tuan, terima kasih kepada YPK Seban yang telah berucap panjang mengupas beberapa isu. Jadi saya pun terus tak membawa bicara panjang pada malam ini. Kita ada speaker, tiga lagi speaker yang belum kita hadirkan pada malam ini. Jadi saya